Terima kasih Datuk Timbalan Yang di-Pertua Kuala Selangor bangun untuk turut sama dan pertama-tamanya mengingatkan dirinya sendiri bahawa ada kata-kata ataupun pepatah dalam perubatan a pathologist is always right tetapi 24 hours late. Ya, seorang pakar forensik patologi selalunya membuat bedah siasat selalunya memang tepat betul. Apa punca kematian tetapi 24 jam lambatlah. Jadi saya mengingatkan mudah untuk kita melihat menoleh ke belakang dan dengan kadang-kali mudah untuk menuding jari terhadap pihak-pihak tertentu. Lalu saya tidak mengambil pendekatan itu Timbalan yang di-Pertua. Saya mahu mengisi waktu yang ada ini mengingatkan kita dalam mendepani future pandemics. Berlalunya pandemik COVID ini, kita perlu bersiap siaga mendepani pandemik yang bakal datang. Jadi justru kerana itu kita perlu belajar yang mengambil sebanyaknya. Jadi dalam nada itu dan dalam tujuan itu dan semangat itu saya berbicara tentang bagaimana kita harus mengambil iktibar itu. Tentunya saya perlu merakamkan kerja-kerja baik menteri dan mantan-mantan menteri dan semua yang terlibat, terutama yang dikatakan wira yang tidak disanjung dan didendang, the unsung heroes yang terlalu ramai untuk saya sebutkan. Apapun timbalan yang di-Pertua, saya mulakan dengan menyebutkan dalam konsep apa yang diistilahkan dalam perubatan sebagai the preventable death, mati yang mampu dielakkan. Pelik bunyinya kan, tapi ini tidak terkait dengan persoalan i'tiqad, tetapi kalau kita lihat contoh negara kita ini ada 26,000 yang mati setiap tahun ya terkait dengan persoalan rokok dan rokok related diseases membawa maut secara pramatang, maksudnya tak patut mati lagi dah mati ya. Begitu jugalah dalam cases NCDs yang disebutkan oleh menteri sebentar tadi, itu adalah cabaran besar di samping infectious disease yang datangnya mengejut, meninggalkan pun mengejut di episodik dan acute, tetapi lifelong cabaran NCDs atau penyakit-penyakit tidak berjangkit itu adalah jauh lebih bahaya. Saya ingin sebutkan betapa dalam hal ini, ya, kalau saya sebutkan Public Health England, satu majalah Public Health menggunakan istilah ini kerana ada, kalau kita perhatikan, ya, saya dengar timbalan menteri menyebutkan kita punya 37 kematian, sebenarnya kalau silap-silap ia boleh jadi 70 dan kita ada 5 juta cases positif tapi silap-silap boleh menjadi 70. Pada waktu yang sama, the flip side of the argument timbalan menteri dan timbalan yang di-Pertua, ya, andainya kalau kita telah mengambil segalanya dengan pendekatan yang benar-benar, ya, sama ada persoalan yang kerap dibangkitkan, persoalan ketibaan dan arrival of vaksin dan juga non-therapeutic approach yang mana FTTIS itu, ya, adalah juga sangat penting, tetapi tidak juga kita dapat lakukan dengan yang terbaiknya. Bermaksud apa timbalan menteri timbalan yang di-Pertua, pelbagai kesilapan-kesilapan kita perlu kita belajar segera. Ya, persoalan putting orders of vaksin itu satu hal, itu sudah pun kita ramai yang menyebutkan. Tetapi non-therapeutic intervention FTTIS itu juga makan masa untuk kita menggunakan RTKAG. Bukan sebagai the golden standard untuk menentukan seorang itu positif atau tidak, tetapi untuk mendapat pasti supaya ia segera diisolasikan supaya pada tahap dia infectious, dia tidak berada, dia di kuarantin. Itu makan masa hampir setahun untuk kita belajar untuk sampai kepada mengiktiraf, ya, bagaimana RTKAG itu dengan harga yang jauh lebih murah dan pantas untuk mendapat result keputusannya tidak kita gunakan. Itu satu lagi noktah yang penting untuk kita belajar daripada iktibar ini, timbalan yang di-Pertua. Ya, saya terus menyebutkan tentang perkara seterusnya, hal tentang kewangan vaksin itu sudah ramai yang menyebutkan. Tetapi saya tahu kertas putih ini tidak banyak mendedahkan true cost, ya, dan bagaimana juga
Paman Niaga menjual pada 6 negeri termasuk Selangor dengan harga yang tinggi. Soalan-soalan itu saya nak dengar jawapannya. Hal-hal kewangan yang tidak terdedah seluruhnya. Saya tahu NDA itu adalah satu yang wajib dipatuhi, tetapi saya kira kepada PAC dia tidak harusnya tidak boleh didedahkan. PAC satu badan yang punya constitutional power dan apa yang dikatakan sebagai kedudukannya yang lokal standarnya dalam institusi parlimen kita ini seharusnya diberikan maklumat itu supaya mereka dapat membuat penilaian yang kritikal dan yang tuntas, yang tepat. Jadi itu satu perkara yang saya ingin juga sebutkan. Yang selainnya minta Menteri jawab akan hal-hal yang terkait dengan persoalan kewangan tentang perolehan vaksin itu. Satu lagi Datuk Timbalan Yang Dipertua, hal terkait dengan pengalaman yang diistilahkan oleh WHO sebagai pendekatan whole of government approach. Whole of government dan saya juga menambah whole of society approach. Di mana kita lihat negeri-negeri yang disebutkan tadi ya, Vietnam dan sebagainya, negara yang bukannya OECD tetapi mereka menggembelingkan seluruh tenaga dan stakeholders akhirnya dapat mengawal ya both mortality dan morbidity dengan begitu baik berbanding negara-negara yang maju. Kerana mereka punya whole of society, whole of government approach. Dengan kata lain, pengembelingan di peringkat negeri ya seharusnya diberikan ruang seperti mana yang YB Kuala Langat menyebutkan. Ya, kami di Selangor contohnya, ya, perlu diberikan ruang untuk perkongsian data, untuk kami buat data analytics, membuat prediction dan dapat mengawal sebelum datangnya vaksin. Kita dapat mengawal ledakan ataupun yang dikatakan sebagai ledakan-ledakan ya, outbreak dengan begitu baik. Andainya kita ada perkongsian data dan tambahlah dengan selangkah berbanding dengan MySejahtera. Semua itu tidak seharusnya berlaku pada datangnya pandemik yang akan datang, Datuk Timbalan Yang Dipertua. Akhir sekali dengan waktu yang ada ini, saya bergalih kepada persoalan yang dibangkitkan semua. Satu pada kesilapan dunia perubatan yang melihat kepada vaksin yang baru ni sama ada mRNA ataupun vektor vaksin ya. Semuanya preparationnya adalah IM, intramuscular injection. Hari ini Timbalan Yang Dipertua saya ingin tegaskan bahawa sudah tampil ya, 30 antara lain calon vaksin ini yang bersifat ataupun diberikan secara nasal. Nasal vaksin ini di sinilahnya kemasukan. Sebab itu semua vaksin tidak boleh mengatakan mereka boleh mencegah infeksi. Kerana mereka hanya boleh menurunkan mortality dan morbidity. Sebab ia adalah sistemik dan immunity itu adalah immunity sistemik. Tetapi ini dia perkara yang saya minta supaya Malaysia turut sama dalam jajaran ini ataupun dalam pursuance ini untuk ada kita footprint dalam pembangunan nasal vaksin COVID dan yang lainnya berpandukan teknologi platform supaya seperti CPD contohnya satu yang juga novel ya yang perlu diberikan tumpuan dan kita ada National Vaccine Development Roadmap. Saya sikit sebanyak terlibat dalam hal ini dengan satu startup in Switzerland dan dengan tidak ada kepentingan mahukan Malaysia mesti memberikan investment dalam nasal vaksin COVID vaccine development ini. Sila kalau boleh diizinkan. Ini perkara yang penting Timbalan Dipertua. Semalam kita ada 10 minit, hari ini 7 minit je. Siap pada kami. Bersidang. Lama kami tunggu 24 jam hampir. Sila. Boleh ke saya gulung? Saya gulung ya. Boleh sila. Ada 3 lagi pembahas. Sila Indra Putra. Sila gulung sudah. Terima kasih. Saya nak tanya Tanjung Karang. Kuala Selangor. Jiran. Adakah yang berhormat juga melihat atau ada kegusaran tentang peranan dengan izin the big pharma dalam mempengaruhi perkembangan vaksin yang mungkin ada kalanya menyebabkan kita, bukanlah kita tu Malaysia, sebahagian warga dunia atau kerajaan tergelincir sedikit dalam membuat penilaian dan keputusan. Ya, sangat penting persoalan itu Indra Mahkota ya. Sebab saya Indra Mahkota membangkitkan
satu poin yang kalau dapat saya ulas dengan lebih baik kita izinkan timbalan ya menteri atau menteri jawab, kerana itu adalah satu yang menyinggung terkait persoalan medical nationalism, kalau tidak pun imperialism ya, dalam erti yang baru, bagaimana negara-negara ya developing ataupun yang kurang maju diberikan marginalization dari sudut bekalan itu. Akhir sekali timbalan yang dipertua saya sebutkan awal tadi ya, saya mengambil pendekatan ini untuk sama-sama kita terlibat dalam memastikan parlimen ini akan menyeimbang eksekutif, supaya apa yang menjadi cadangan dan cabaran dan cita-cita kita untuk membangunkan vaksin Malaysia ini perlu mengambil pendekatan yang paling terkini dan saintifik, dan saya menegaskan di samping itu ya perlu juga yang dikatakan NCDC itu, the National Control dan Prevention of Diseases dinilai. Itu saya nak tahu apa update-nya, kerana itu adalah satu agenda yang sangat baik. Dan juga begitu, akhirnya saya ingin tekankan sekali lagi betapa whole of society adalah sangat penting untuk kita menggemblengkan seluruh tenaga keupayaan dan kebolehan ekspertis, sama ada federal negeri dan juga pihak private dan juga badan-badan profesional yang lain. Terima kasih atas kesempatan ini, timbalan Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Selangor. Saya jemput Yang Berhormat Putrajaya.